Terima kasih Datuk Speaker. Saya untuk memberilah peluang kepada saya untuk ambil bahagian dalam bahasa ini. Baling tak ada, tak ada apa. Walaupun baling tak ada, tetapi saya tadi ada duduk di sini dan dengar ucapan dia. Di sini saya nak betulkan dia sikit. Tadi yang berhormat baling cakap, Perdana Menteri kita sangat sibuk. Tak ada masa untuk saman WSJ. Tak ada masa untuk saman Tun Lin Leong Sek. Tetapi sangat pelik. Yang amat berhormat Pekan, dia ada masa untuk saman Taiping. Beliau ada masa untuk saman PJ Utara. Dan sebenarnya pada hari ini, surat dia beliau pun sudah ambil tindakan undang-undang terhadap Tun Lin Leong Sek. Jadi saya rasa pelik sangat. Dia beliau yang amat berhormat Pekan, dia ada masa untuk saman PJ Utara, Taiping, Tun Lin Leong Sek. Tetapi sampai hari ini beliau tidak berani untuk saman WSJ. Kenapa? Kenapa? Tadi yang berhormat Baling juga ada sebut. Dia cakap 2.6 bilion itu semua dari luar negeri. Di sini saya nak betulkan sikit. Kerana kalau menurut laporan WSJ, bukankah semua 2.6 bilion ini dari luar negeri? Tetapi di antaranya ada 42 juta ringgit datang dari sebuah syarikat yang bernama SRC International. Dan SRC International ini bukan sebuah syarikat antarabangsa, tetapi sebuah syarikat yang dimiliki oleh Kementerian Kewangan. Sebuah syarikat Malaysia. Jadi saya nak tanya di sini, saya memang ada hantar satu soalan. Saya tanya Menteri Kewangan kita, saya nak tanya sama ada SRC International sebagailah sebuah syarikat milikan Kementerian Kewangan telahlah menderma 42 juta ringgit kepada yang amat berhormat Pekan. Tetapi Menteri Dalam Perdana Menteri, Jabatan Perdana Menteri tidak berani jawab. Tak berani jawab. Ini satu soalan yang straightforward dengan izin Datuk Speaker. Ada atau tak ada? Tetapi Menteri Dalam Jabatan Perdana Menteri cakap bahawa kerana masih dalam siasatan, jadi perkara ini tidak wajar untuk dijawab. Tetapi saya rasa sebagailah Menteri Kewangan, beliau adalah bertanggungjawab untuklah melaporkan aktiviti-aktiviti syarikat-syarikat kerajaan kepada parlimen ini. Ini adalah fungsi parlimen. Kita datang ahli parlimen, kita datang ke sini dan kita minta jawapan dan juga penjelasan daripada menteri-menteri berkenaan. Menteri Kewangan bertanggungjawab untuk menjelaskanlah segala aktiviti perniagaan ataupun aktiviti-aktiviti dermaan yang kononnya telah buat 42 juta ringgit kepada yang amat berhormat Pekan. Kenapa soalan ini tak boleh dijawab oleh menteri-menteri kita? Dan bahagian kedua dalam soalan saya yang bertarik 20 Oktober, saya tanya, selain daripada SLC International, sebuah syarikat GLC, ada tak syarikat-syarikat milikkan kerajaan yang pernah menderma duit kepada yang amat berhormat Pekan? Saya takut, Datuk Speaker, saya risau. SLC International, sebuah syarikat sahaja pun bolehlah menderma 42 juta ringgit kepada Perdana Menteri. Bagaimana dengan GLC yang lain? Mereka juga ada derma duit kepada Perdana Menteri ataupun kepada menteri-menteri yang lain tak? Tetapi jawapan yang saya terima menyatakan bahawa Perdana Menteri ada menerima dana untuk aktiviti politik di kawasan beliau. Tetapi tak ada sentuh, tak berani jawab secara terus terang. Sama ada GLC yang lain ada derma duit kepada Perdana Menteri atau tidak. Kalau bahagian sana, menteri-menteri kita, Barisan Nasional memanglah rasa bahawa buat dermaan kepada yang amat berhormat ini bukan satu kesalahan, kenapa tak berani untuk memberi jawapan yang terus terang kepada Dewan ini? Takut apa? Kalau memang rasa bahawa tidak menyalahi undang-undang, saya rasa kalau berani, biarlah kongsikan maklumat ini di Dewan ini. Bukan itu sahaja.
dua orang pegar, penggara daripada SLC International, iaitu Managing Director dengan izin, Nik Faisa, dan juga seorang lagi yang dipanggil Datuk Subuh, telah dipanggil oleh SPLM untuk memberi ketenangan tentang dermaan yang sebanyak 42 juta ringgit ini. MACC SPLM pada 22 hari bulan Ogos keluarkan satu kenyataan dan minta kedua-dua orang director ini untuk melaporkan diri kepada MACC SPLM setermeter untuk bantu dalam siasatan. Tetapi setakat hari ini, sampai hari ini, dua orang penggara ini tak tahu di mana. Ada yang cakap bahawa mereka sudah pergi overseas. Tetapi notis ini, kenyataan ini dikeluarkan oleh SPLN pada bulan Ogos. Ogos. Sekarang sudah sampai bulan Oktober. Sudah 3 bulan. September, Oktober, minta maaf, 2 bulan. Tetapi kedua-dua orang penggara ini, kalaulah mengikut, menurut jawapan yang saya terima pada 21 hari bulan daripada Menteri Kewangan, beliau cakap bahawa berdasarkan maklumat yang diperoleh daripada pihak pengurusan SLC International, Encik Nik Faisa dan Datuk Subuh sedang membuat perancangan untuk ditemu ramah oleh SPRM dalam masa terdekat. Datuk Speaker, notis selama 2 bulan telah diberi. Tetapi sampai hari ini, kedua-dua orang penggara ini hanyalah sembunyikan diri saja, menajikkan diri saja. Bagaimana mereka buat macam tu? Kita cakap penggara di syarikat milikkan kerajaan. Jadi sepatutnya mereka juga dianggap sebagai kaki tangan kerajaan. Tetapi kedua-dua orang kaki tangan kerajaan tidak berani untuk pergi berjumpa dengan pegawai SPRM. Mereka nak sembunyi apa? Kalau berani, kalau memanglah rasa sendiri tak buat salah, pergilah jumpa MACC, pergilah jumpa SPRM. Kenapa perlu takut mengambil masa sebanyaklah 2 bulan sampai hari ini tak tahu di mana, tak pernah hubungi SPRM. Saya nak nyatakan di sini, kedua-dua orang ini menjadilah penggara SLC International atas lantikan kerajaan, atas lantikan Kementerian Kewangan. Jadi memang sekiranya Menteri Kewangan, iaitu Yang Amat Berhormat Pekan, tidak ada kuasa untuklah mengarah kedua-dua orang ini untuk beri kenyataan kepada SPRM, saya rasa sekurang-kurangnya beliau patutlah pecat kedua-dua orang pengarah ini. Buat apa kita lantik orang yang tidak berani untuk bekerjasama dengan SPRM? SPRM ini pembunuh ke atau bagaimana? Kenapa takut sangat? Jadi kalau Yang Amat Berhormat Pekan tidak berani untuk mengambil tindakan terhadap kedua-dua orang penggara ini, jadi soalan saya lah, adakah kedua-dua orang penggara ini sembunyikan sendiri atas arahan beliau? Sebab tu sampai hari ini beliau tidak enggan untuk mengambil tindakan terhadap kedua-dua orang penggara ini. Dan Datuk Speaker, dalam bajet ini juga ada sebut bahawa satu peruntukan yang sebanyak 500 juta diberi kepada SJKT, sekolah mubaligh, sekolah berasrama penuh sebagai agama bantuan kerajaan, SRSSM, sekolah menengah kebangsaan Cina. Tetapi beliau tidak memberi butiran yang terperinci. Berapa banyak yang diberi kepada SJKC? Berapa banyak yang diberi kepada SJKT? Berapa banyak yang diberi kepada sekolah agama bantuan kerajaan? Kerana pada tahun 2014, peruntukan untuk SJKC, SJKT adalah sebanyak 100 juta ringgit. Tetapi pada tahun ini, 2015, peruntukan ini hanyalah 50 juta ringgit. Jadi banyak orang yang tanya sekarang, berapa banyak daripada 500 juta ini yang akan diberi kepada SJKC, SJKT dan juga sekolah agama.
Dan bukannya itu sahaja, walaupun dalam ucapan bajet ini ada sentuh dan ada sebut bahawa 30 buah sekolah rendah yang baru akan dibina dalam bajet 2016 ini. Tetapi juga tidak sentuh bahawa antara 30 buah sekolah rendah yang baru ini, berapa banyak adalah sekolah HKC, berapa banyak adalah HKT. Saya rasa kalaulah kerajaan Barisan Nasional memanglah mengambil prihatin, berprihatin terhadaplah kita cakap ini adalah pendidikan bahasa ibunda. Jadi sepatutnya tiada apa-apa kesulitan untuklah buat satu kenyataan yang terus terang berapa banyak peruntukan diberi kepada HKC, berapa banyak diberi kepada HKT dan berapa banyak sekolah baru akan dibina untuk HKC dan juga HKT. Bukan itu sahaja. Kulai. Ya, sila. Terima kasih, Dato' Sri. Yang berhormat, saya ingin tanya, tahun lepas pun ada peruntukan diberikan tetapi tidak diberikan perincian yang sewajarnya. Saya minta kementerian untuk memberikan keperincian untuk sekolah SKJC dan KT Cina dan Tamil untuk tahun lepas berapa banyak untuk belanjawan 2015, untuk tahun 2015 berapa banyak telah diberikan ke sekolah Cina dan berapa banyak telah diberikan kepada sekolah Tamil, dan berapa banyak sekolah kebangsaan sekolah Cina dan Tamil yang telah dibina untuk tahun 2015. Masih. Terima kasih. Saya memang setuju. Saya pun nak minta ini butiran-butiran terperinci daripada Kementerian Pendidikan, kerana walaupun dalam bajet 2015 ada sebut bahawa RM50 juta sepatutnya diberi kepada HKC. Tetapi kalau kita baca kenyataan yang dikeluar olehlah yang berhormat Air Hitam, seorang menteri dalam jabatan Perdana Menteri dan juga timbalan Menteri Pendidikan, mereka nyatakan bahawa di antara RM50 juta untuk HKC ini, hanya RM20 juta yang diterima. Yang bakinya masih ada RM30 juta yang sampai hari ini masih belum diterima. Mereka cakap duit ini masih berada dengan Kementerian Kewangan. Tetapi Menteri Kewangan kita cakap duit itu sudah diberi kepada Kementerian Pendidikan. Jadi saya rasa walaupun mereka sama-sama duduk di dalam kabinet, walaupun mereka sama-sama duduk di sebelah sana, Barisan Nasional, tetapi nampaknya ini informasi ini tak berapa betul lah. Ada Menteri Kewangan cakap sudah bagi. Menteri Timbalan Menteri Pendidikan dan juga Menteri dalam Jabatan Perdana Menteri cakap tak ada, masih ada satu baki yang sebanyak RM30 juta. Datuk Speaker, sekarang sudah Oktober tahun 2015. Hari ini sudah 28 ke atau apa. Tetapi masih ada 29. Tetapi masih ada, kalau masih ada 30 juta ini yang masih belum diberi kepada HKC, saya nak tanya, mana duit itu? Mana duit itu? Duit ini di antara 2.6 bilion ke? Mana duit itu? Sudah diperuntukkan di dalam bajet, dalam ucapan bajet yang amat berhormat pekan juga ada sentuh tentang ini pada ucapan beliau tahun yang lalu. Tetapi sampai hari ini duit di mana? Tak tahu. Ini Kerajaan Barisan Nasional ke? Ha? Dan selain daripada itu, saya nak sentuh seterusnya. Saya ingin pergi ke isu penjawat awam di bawah jabatan JPA. Tajuk perbincangan saya ialah mengenai skim bukan guna sama atau cross service dengan izin. Untuk isu ini, saya ingin merujuk kepada pegawai dari grade 32 hingga 41 dalam perkhidmatan awam. Selama 2 tahun saya membawa isu ini ke dewan ini, dan saya menerima pelbagai jawapan dari JPA, iaitu antaranya, pertama, seorang pejawat awam dalam skim ini adalah tertaluk kepada skim dan perkhidmatan jawatannya dalam sesuatu agensi. Dan kedua, seseorang dalam skim ini tidak boleh bertukar kepada kementerian lain kerana beliau khusus dalam sesuatu bidang di agensi tersebut di mana jawatan tersebut tidak terdapat di kementerian lain.
Dan malah saya juga pernah menerima jawapan keras daripada JPA, iaitu mereka di dalam skim ini tidak boleh bertukar ke kementerian lain. Tetapi Datuk Speaker, pada bulan Ogos baru-baru ini, ada 7 orang pegawai SPRM telah diarah bertukar dan telah dipindahkan ke Jabatan Perdana Menteri dengan tergesa-gesa. Sepatutnya ketujuh-tujuh orang pegawai dalam SPRM ini, mereka juga tertaluk di dalam close service dengan izin. Dan selalu ini JPA cakap bahawa pegawai di bawah close service ini tidak boleh tukar ke kementerian yang lain. Tetapi pada bulan Ogos ini, apa yang dicakap tak boleh laku, tak boleh berlaku, tetapi dengan satu saat saja, satu pengumuman cakap 7 orang pegawai dari SPRM yang terlibat dalam siasatan 1NDB. Yang terlibat dalam siasatan 1NDB serta-merta dipindah ke Jabatan Perdana Menteri. Walaupun pada akhirnya mereka dipindah balik ke SPRM. Tetapi saya nak tanya di sini, JPA tahu tak apa itu prosedur untuk pindah seseorang pegawai? Lulu saya tanya, cakap tak boleh close skin ini ya, memang tak boleh lah tukar. Tetapi apabila tersentuh ini isu 1NDP, apa pun boleh berlaku. Jadi saya diberitahu bahawa pertukaran yang dilakukan adalah tidak mengikut prosedur, okay, dalam peraturan JPA. Ini kerana skim perkhidmatan di SPRM dan JPM adalah berbeza. Bagaimana saya tahu? Kerana saya merujuk kembali segala jawapan yang pernah diberi kepada saya oleh JPA. Mereka seharusnya melalui satu lembaga JPA yang dilantik, di mana akan bermesyuarat dan membuat keputusan mengenai pegawai-pegawai SPRM tersebut. Entah bagaimana, lembaga pun tidak dirujuk dan terus ditukar dengan serta-merta. Jadi saya bertanya beberapa soalan kepada JPA di sini. Antaranya, pertama, apakah skim perkhidmatan bagi ketujuh-tujuh orang pegawai SPRM yang diarah bertukar baru-baru ini? Kedua, pekeriling dari langit mana yang telah diguna pakai untuk pertukaran ketujuh-tujuh orang pegawai awam ini? Dan ketiga, apakah program dan polisi terkini yang telah dan akan diguna pakai oleh JPA bagi membolehkan seseorang pejabat awam itu bertukar ke skim perkhidmatan yang baru? Dan keempat, apakah penambahbaikan 252 skim perkhidmatan yang diumumkan oleh Perdana Menteri dalam bajet baru-baru ini? Dan selain daripada itu, saya juga nak tanya, saya sebenarnya tidak faham kenapa perkara yang sebegini mudah seperti close service ini pun susah diselesaikan. Secara ringkas, mereka dalam close service ini ada yang ingin, yang mahu bertukar dan berpindah ke jawatan lain dengan skim yang baru, perkhidmatan yang baru di bawah perkhidmatan awam. Kenapa keinginan yang kecil ini pun tidak boleh dipenuhi oleh Kerajaan Barisan Nasional kita, dan mereka masihlah nak memuji-puji sendiri, cakap mereka adalah kerajaan yang paling baik di dunia? Saya rasa tak malu ke? Isu terakhir yang saya nak sentuh di sini, siapa nak minta penjelasan boleh berdiri. Saya tak ada halangan. Menteri pun boleh. Tak ada? Tak ada, diamlah. Kalau tak ada, sila diamkan dirilah. Kenapa? Saya sedia di sini. Ada yang nak minta penjelasan, silalah berdiri. Kalau tidak, sila diamkan diri. Okay? Isu yang terakhir yang saya ingin sentuh pada hari ini adalah tentang isu tu. Walaupun syarikat tu ini sebanyaklah 18 tol lebuh daya betul telah dibenarkan untuklah naikkan tarif mereka pada 15 hari bulan ini, tetapi dalam bajet yang akan datang ini, satu peruntukan yang sebesar 600 juta ringgit akanlah diberi kepada syarikat-syarikat konsesi sebagai pembasan lagi. Saya rasa pada masa yang sama, kita izinkan syarikat konsesi naikkan kadar tu.
Pada masa yang sama, kita membayar pampasan kepada syarikat-syarikat konsesi ini. Sampai bila isu lebuh raya betul ini boleh diselesai oleh Kerajaan Barisan Nasional? Walaupun beberapa tahun dahulu, Kerajaan Barisan Nasional cakap mereka akanlah mengkaji semula perjanjian konsesi ini. Tetapi sampai hari ini, tak ada penyelesaian yang baru. Tetapi mereka hanyalah mengizinkan, membenarkan syarikat konsesi ini untuk naikkan kadar tof. Tetapi pada masa yang sama, membayar pampasan yang cukup tinggi kepada syarikat-syarikat ini. Saya nak beri satulah cadangan di sini. Saya nak bincang sebuah syarikat, iaitu syarikat Grand Saga. Grand Saga ini sebenarnya 49 punya share dalam Grand Saga Sendirian Berhad ini adalah dimiliki oleh EPF. Maksudnya, Lebuh Raya Cerah Kajang ini 49 punya share adalah dimiliki oleh kerajaan. 51% punya share dalam Lebuh Raya ini adalah dimiliki oleh sebuah syarikat yang dipanggil Taliworks, Taliworks Corporation Berhad. Dan sebenarnya, kalau kerajaan kita belilah baki 51% punya share saham dalam Grand Saga Sendirian Berhad ini, isu ini selesai. Isu ini selesai. Dan berapa harganya untuk memberi saham sebanyak 51% ini dari Taliworks Corporation Berhad? Kosnya untuk memberi saham ini tidak melebihi 120 juta ringgit. Datuk Speaker, ya, saya gulung. Datuk Speaker, saya faham 1200 juta ringgit ini bukan satu jumlah yang kecil. Tetapi biar kita saya inginlah mengingatkan menteri-menteri kita. Di tahun 2003 dan 2004, kerajaan kita telah membayar 105 juta ringgit sebagai pampasan kepada Grand Saga. Selepas itu, pada tahun 2012, sekali lagi kita membayar pampasan yang sebanyak 120 juta ringgit dibayar kepada Grand Saga. Jadi, dengan erti kata lain, setakat dah tahun 2012, okay, Grand Saga telah menerima pampasan yang sebanyak 285 juta ringgit daripada kerajaan kita. Jadi, pampasan yang kita bayar kepada syarikat konsesi ini sudah jauh melebihi kos untuk memberi syarikat ini. Jadi, bukankah lebih bijaksana kalau kita gunalah rate kerajaan untuk membeli syarikat konsesi ini supaya pada masa yang akan datang, kita tak perlu bayar pampasan kepada syarikat ini lagi. Dan kita pun jangan risau, kita tak perlu rasa risau bahawa wah, selepas kita beli syarikat ini, mana kerajaan nak mengutip balik 120 juta ringgit ini. Kerana kalau kita merujuk kepada laporan syarikat ini, setiap tahun setakatlah tahun 2013, syarikat Grand Saga ini dapat satu profit yang setinggi 18.3 juta ringgit. Maksudnya, denganlah tempoh masa 10 tahun, kita bolehlah mengkutip balik 120 juta ringgit ini daripada kutipan tu. Tak perlu naikkan kadar tu. Tak perlu lagi bayar pampasan kepada syarikat tu. Tetapi kita hanyalah melalui beri syarikat ini kutip tu untuk 10 tahun sahaja dan isu ini selesai selama-lamanya. Jadi, Datuk Speaker, okay, masa pun sudah tak cukup. Saya hanya nak saya nak cakap dalam bajet 2016 ini, subsidi elektrik dipotong. Subsidi untuk minyak masak dipotong juga.
peruntukan untuk IPTA juga dikurangkan. Hanyalah peruntukan untuk Perdana Menteri sendiri, yang itu peruntukan untuk Jabatan Perdana Menteri yang dinaikkan, yang ditambahkan. Jadi dengan itu saya nak cakap bahawa saya sekeras-kerasnya menolak bajet 2016 ini. Sekian sahaja, ribuan terima kasih.